JT yang telah dibuat daripada Motec dengan peruntukan 2.6 juta telah siap sepenuhnya dalam siap sepenuhnya 100%. Sekarang dalam tempoh defect lah. Dalam tempoh defect untuk ini, dan JT boleh boleh digunakan untuk aktiviti pelancongan. Keempat-empat JT ini telah boleh digunakan. Jadi sekarang ni kita tengah nak memulakan promosi pelancongan untuk aktiviti-aktiviti di JT-JT tersebut. Selain daripada aktiviti bot juga, kita tengah mesiapkan sarana jalan darat lah. Jalan darat ke JT Tebewood ataupun ke Tamarukan tu. Itu di bawah MIMOS lah, bawah unit pemantauan projek kerja negeri ya. Di bawah MIMOS banyak nilai RM800,000, RM770,000 untuk jalan darat. Kita jadi kita ada pilihan lah kalau pelancong nak melalui jalan air ataupun jalan darat. Kita menetapkan supaya setiap tahun kita cuba mewujudkan produk-produk pelancongan baru, sekurang-kurangnya 10 produk pelancongan baru dapat diwujudkan bagi memberi lebih pilihan kepada pelancong lah untuk datang ke Melaka. Harapan Encik supaya sektor pelancongan ekoturism ni maju lah datang, supaya nelayan dapat hasil bersama. Kalau sini orang nak datang, ada pun yang datang tu pun dia on the spot dia naik boat saya. Yang ada yang nak jalan-jalan nak tengok lah. Pertama dia nak tengok satu kelip-kelip, Tamalokan, Kota Simpang, buaya dia nak tengok tu. Saya di sini lah, saya nak cakap lah sikit kan. Kalau macam dulu, memanglah bahagian pelancongan ni nak ikutkan dah lama dah kita boleh buat bahagian pelancongan di kawasan kita ni. Sebab dia macam kita ni, kampung ni, baik-baik ni, dengan ular, buaya, dengan burung-burung, memang dah lama lah kita ingat nak buat. Tapi kan memandangkan dah pihak pelancongan dah masuk kawasan sini, saya rasa alhamdulillah. Saya rasa kemungkinan tempat ni akan dikenal seluruh. Tak kira dunia ke apa ke, tak kira.